Okey, kita sambung soalan tutorial daripada tutorial 3, direct current circuit, electric current and direct current circuit, tutorial 3. So, ini adalah soalan tutorial nombor 3, iaitu nombor 3C. Nombor 3, A dan B telah saya bincangkan dalam video sebelum ini. Okey. Konsep adalah konsep yang sama, iaitu the higher the temperature, the higher the resistance. Okey, di mana R directly proportional to T. Dan formula yang kita akan guna dalam subtopik yang ketiga ini, iaitu variation of resistance with temperature. Saya tuliskan semula, kalau tak ingat, R sama dengan R0. Okey, 1 tambah alpha. Dalam kes ini, alpha adalah resistivity, coefficient of resistivity for nichrome wire. Alpha delta T. Delta T itu adalah the change in temperature. Saya besarkan sedikit. Okey. So, apakah soalan ni bagi kita? Soalan ni bagi kita V220. Dia bagi current. So, dalam soalan ini yang berbeza, cumalah dia tak beri R secara direct. Daripada Ohm's Law iaitu kita ada V directly proportional to I, yang mana kita ada V sama dengan IR. Dalam kes ini, kita cari R daripada V over I. V kita adalah source, voltage source, atau kadang-kadang kita sebut sebagai potential difference, ataupun source of battery voltage of battery, itu V. Current diberi 1.8 ampere. Okay, so apa kita nak tengok kat sini? Kita keluarkan dulu apakah nilai yang dia bagi. Dia bagi pada kita nilai V0 220. Okay, nilai T0 20 degree Celsius. Dia bagi I0 1 perpuluhan. Sorry, sekejap ya, saya padam. I0 adalah 1.8 ampere. Okay, when the toaster reaches its final operating temperature, current jadi berubah. Dengan sos yang sama, R yang berbeza. Kenapa R berbeza? Sebab temperature bertambah, current pun jadi bertambah. So, untuk I yang baru atau R yang baru, kita ada V yang tetap. V masih sama, V ataupun V0, dia masih tetap. V tak berubah. Kenapa current berubah? Because our resistance berubah. Why resistance berubah? Because temperature berubah. V0 iaitu sama dengan V adalah nilai dia sama, 220. Okay, temperature tak tahu, T tak tahu berapa. Di mana I final adalah 1.5 ampere. Okay, diberikan alpha. Calculate the final temperature maksud T lah. Alpha diberikan 4 darab 10 kuasa negatif 4 per degree Celsius. Okey, soalan kita dah clear ya. So, saya naikkan ke atas. Inilah kita punya nilai-nilai yang diberi. So, apa kita nak buat?
kita nak masukkan dalam formula. Okey, untuk memudahkan, saya lebih suka jika kita cari satu persatu. Kalau cara yang one by one, kita cari satu persatu, cari R0, cari R. Tapi kita boleh terus masuk dalam formula pun tak apa. Okey, maksudnya dalam formula R sama dengan R0 1 tambah alpha delta T. Okey, saya masukkan R sama dengan V over I seperti yang saya dah tunjukkan tadi. Yang saya dah kuningkan, boleh nampak R sama dengan voltage over current. Saya ada highlight tu. So, daripada V over I sama dengan, V over I equals to V0 over I0 1 tambah alfa adalah 4 darab 10 kuasa negatif 4 darab dengan delta T. Ini penggunaan formula saja, sama seperti sebelum ini. Okey. V over I kita tadi adalah 220. Ini yang final tadi. V adalah final, iaitu sama dengan initial. V tidak berubah. Kenapa R berubah? Sebab current dia berubah. Okey. Sorry, minta maaf. Bukan current berubah sebab bukan R berubah sebab current berubah, tapi R berubah sebab temperature berubah. That is why we have different I and I0. I kita 1.5. V0 kita sama dengan V220. I0 1.8. 1 tambah 4 darab 10 kuasa negatif 4 delta T. Saya naikkan sedikit ke atas. Saya masuk dalam kalkulator. Yang ini secara matematiknya, bila kita bawa naik atas yang ini, kita bawa turun yang ini, kita akan dapat 220 bagi 220 nanti adalah equal to 1. Okay. So, saya dapati saya punya formula nanti jadi 1.8 bahagi 1.5 darab silang sama dengan 1 tambah 4 darab 10 kuasa negatif 4 darab delta temperature. Jom kita cari delta temperature kita. Okey. So, sekejap. Saya keluarkan kalkulator saya. 1.8 divided by 1.5 equals to 6 over 5 minus 1. Okey, bahagilah dengan 4 darab 10 kuasa negatif 4. Dapatlah semula. Bukan saya silap tadi. 1.8 divided by 1.5. Oh, 53. Sorry. Tadi saya letakkan 1.53 atau 1.5. 1.53. I'm so sorry. Ini adalah 1.53. Nanti akan mempengaruhi nilai kita. Saya minta maaf. Ini 1.53. Okay. So, 1.8 bagi 1.53. Okay. Minus 1. Okay. Bahagi 4 darab 10 kuasa negatif 4
Jawapan saya 441.17 atau 18. So, saya nak T. Delta T adalah T minus T0 equals to 441.18. So, T sama dengan T sama dengan 441.18 plus 20 lah. Okey. Kita dapat 461.18 degree Celsius sebagai jawapan akhir. Okey. So, boleh nampak kat sini apakah kita punya formula kita R equal to R0 1 plus alpha delta T. Masa bila kita nak guna formula ni, bila kita ada resistan yang berbeza disebabkan temperature berbeza dan diberikan alpha iaitu 4 darab 10 kuasa negatif 4. Dalam kes ini, nilai alpha bagi nikrom atau nikrom wire adalah 4 darab 10 kuasa negatif 4 per degree Celsius. Okey, so itu sajalah untuk soalan nombor 3C. So, kita akan jumpa dalam video berikutnya berkenaan dengan 3.4, iaitu tak silap saya, sekejap saya tengok dalam PowerPoint saya ni, 3.4 adalah berkaitan dengan internal resistance and also electromotive force, ya. Okey, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.